Dia dah siap bagi bahan-bahan dah. Semuanya Tengah Sarah yang bagi. Nah, jom kita tengok bahan dia satu persatu. Jom! Bahan kisah dia, kita ada cili api merah dan hijau, kunyit hidup. Cili api ni korang boleh kurangkan dan tambah ikut kepedasan yang korang nak. Udang kering yang Sarah akan lumat kasar. Untuk pucuk-pucuk dia, kita ada pucuk ubi kayu, pokok caya. Ni pun untuk masak kasi juga. Ni rupa dia. Pucuk kacang botol, pucuk kacang panjang, hirisan daun kunyit, hirisan daun kesum, hirisan daun cekur, hirisan serai dan belahan petai. Udang santan Sarah akan guna dalam satu kotak ataupun lebih sikit sebab kuantiti dia ni banyak. Sedikit gula, garam secukup rasa dan last sekali bahan yang paling penting mestilah tempoyak. Nah, jom kita start masak. Now, tugas kita, kita akan blend bahan kisah ni dan tumbuk kasar udang kering ni. Jom! Mula masukkan bahan blend. Dan masukkan ke semua sayur-sayur tadi. Sarah masuk je semua sekali. Kemudian kita masukkan sedikit air yang Sarah dah kocak dengan bekas blender kita ni. Masukkan air. Kemudian kita kacau rata. Sarah tambah air sedikit lagi. Kemudian kita nak masak dia sekejap untuk bagi daun-daun ni betul-betul layu. Sarah akan masak guna function gross dalam 10 minit je. So, now kita tutup tudung dan seal box. Muncung ke arah lubang ataupun ke hujung sekali. Tak kisah, asalkan time kita masak nanti wap tak keluar. Now, kita tekan button gross. Untuk adjust masa, kita tekan pressure selection. Kemudian, kita tunggu sampai bunyi beep. Nanti kita tengok. Okey, dah bunyi beep. Dekat sini akan display baby. So, now kita dah boleh lepaskan wap. Hati-hati tau korang, wap tu panas. Tunggu sampai wap habis, baru boleh buka tudung. Wap dah habis keluar. Now, jom kita tengok hasil dia. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati tau. Wow. Inilah hasil dia. Now, kita nak masukkan bahan-bahan yang seterusnya. Mula-mula, kita kacau dulu sikit. Nampak tu. Okey, air ni kita tak perlukan terlalu banyak sebab memang kita tak nak basah sangat. Sekejap lagi pun memang kita nak keringkan dia. Now, jom kita masukkan bahan seterusnya. Untuk masak seterusnya, Sarah akan guna tanpa tutup tudung. Sarah guna function braise. Mula-mula tekan button cancel. Kemudian tekan button braise. Masukkan udang kering. Udang kering ni sebenarnya masukkan tadi tapi saya lupa. So tak apalah kita masukkan sekarang. Masukkan udang kering. Masukkan santan. Kacau rata. Thank you.
saya letak 1 tambah 1 per 4 kotak. Now kita masukkan kita punya petai. Petai ni favorite Sarah tau. Dalam masak tempoyak dalam kayu ni, mesti Sarah akan kutip petai dia nanti. Sedap boh. Kacau rata. Sekarang masukkan garam secukup rasa. Masukkan gula. Ha, gula ni kalau korang tak nak letak pun boleh. Tapi saya nak tambah dia sikit supaya dia lagi rasa Sekarang kita dah boleh masukkan udang kita. Masukkan udang. Kita dah boleh masukkan tempoyak kita. Masukkan tempoyak. Kacau rata. Kemudian kita masak je lah sampai agak kering. Okey, dah pekat macam ni. Maksudnya siaplah. Tempoyak daun kayu berjuku ke Sarah. Nampak tu? Yummy kan? Tengok ni. Creamy. Inilah hasil dia. Tak sabar nak bagi dekat tongah Sarah. Comelkan, inilah tongah Sarah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like video ni. Komen di bawah. Share video ni. Dan subscribe video YouTube channel Cik QQ. Bye.